Saya buat yang terbaik untuk mengawal penyakit diabetes saya. Saya sentiasa berusaha untuk menghadapi setiap hari dengan sebaik mungkin. Saya tidak lagi mengambil mudah kesihatan saya. Lebih-lebih lagi sejak berlakunya wabak COVID-19. Sudah tentulah, sokongan orang yang saya kasihi amat penting. Hari ini, saya akan melakukan sesuatu yang mustahak. Saya akan melindungi diri saya daripada pneumonia. Pneumonia ialah punca kematian yang kedua tertinggi di negara kita pada tahun 2018. Dan orang dewasa yang menghidap diabetes lebih besar kemungkinannya mendapat pneumonia berbanding dengan yang lain. Hal ini disebabkan sistem imun yang lemah, fungsi paru-paru yang kurang sempurna dan salur darah yang rosak di dalam paru-paru. Pneumonia boleh disebabkan oleh virus, bakteria atau kulat. Pneumococcus atau Streptococcus pneumoniae ialah salah satu penyebab utama pneumonia bakteria. Mujurlah imunisasi dan langkah-langkah pencegahan yang lain dapat melindungi anda daripada penyakit ini. Tanya doktor anda untuk maklumat lanjut tentang pneumonia pneumococcus dan cara mencegahnya. Vaksinasi mampu menyelamatkan nyawa anda, lindungi diri anda serta orang yang dikasihi. Bincanglah dengan doktor anda hari ini.